intake manifold, gasket, exhaust manifold, timing OC, valve cover gasket. Adalah O-ring ke, dia akan bagi. Sekali package. OC, valve C kita akan tukar. Cuma piston ring kita tak buat. Piston ring kalau nak buat, dia sekali kena buat ribu blok kereta macam ni. Ini orang kata kalau penjagaan daripada sumber air pun tak boleh nak jaga. Sayang pakai kereta. Sayang. Betul guys. Sebab tu pengguna kereta minta tolong alert lah. Tak kira lah bagi anak pakai ke siapa-siapa. Kalau mak ayah kan bagi anak pakai, daripada diorang tengok hiburan joget sana joget sini, better diorang ambil ilmu tentang kereta lah. Kereta kalau ada masalah guys, air mata guys. Kalau kes macam ni, contoh lah, kalau owner nak buat, banyak labu ni. Silap boleh capai harga Viva ni guys. Iya.